apa kan. Saya tak tentu ala. Ikut je lah mana-mana udara ni nak pergi. Thank you.
breakdown lah dekat stage 3. Sebab tak ada apa-apa, low side. Tak, kalau terbalik mana tak tahu. Amin, okey Amin. Okey, kemal lah ride the kentam ready. Tak ada tunggu kejap lagi kau ya. Dia ajak masuk Sepang ni. Kau yang kau dah tunggu, aku lagi tadi cakap, mana hotel tinggal. So sekarang kita orang dekat Kuala Kelawang, tak mana Petron lah, nak tunggu towing. Down tadi dalam pukul 6.30 kita naik daripada Jelebu masuk stage 3. And then layang-layang corner, kita dah sampai dekat stage 2. Tengok member Amir tak ada. Alamak, dah berderau dah lah. Takkan lama kan, bunyi motor pun tak ada. Lepas tu kita orang tak sedar hati, call pun tak dapat, line tak ada. Kita orang patah balik. Kita orang patah balik, tengok betul lah down. Nasib baik lah ada brother ni, brother towing ni. Dia saja pusing-pusing. Tadi memang saja sobi lah tengok jalan ni tadi mai. Abang tadi nampak dia. Dia baru jatuh. Kan masa abang tegur kita orang, kita memang dah tahu ada Amir down ni. Tu yang kita orang patah balik tu. Dah lebih 10 minit. Dia bukan jatuh, dia jatuh dalam semak tak? Dia jatuh kat atas jalan. Macam tadi ni, macam aku berjuk tadi, aku balik dari tegak. Itu balik. Nanti kau jangan fokus. Okay, kalau kau boleh gerak, tak ada patah. Bedding bawah apa? Bedding bawah. Orang pendek. Ini tak kena kalau tak, tak ada koyak ni. Tadi dekat bawah dah berat. Aduh. Kerit. Aku juga yang kena. Tadi aku bagi option ni. Hei. Si Wai. Ini kita kerja dah settle lampu. Itulah. Tak apa. Nak nampak. Nak bagi nampak. Apa boleh bang eh? Nanti kita bayar bang lah. Right.